isu tuntutan oleh waris Sultan Sulu. Mengenai isu ini yang telah dibangkitkan oleh Pasir Mas, Bukit Mentajam dan Kinabatangan, Kerajaan Malaysia telah banyak kali menegaskan pendirian bahawa Malaysia tidak mengiktiraf dan tidak akan melayan sebarang tuntutan oleh mana-mana pihak ke atas Sabah. Negeri Sabah telah diiktiraf oleh Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu dan Masyarakat Antarabangsa sebagai sebahagian daripada Persekutuan Malaysia. Izinkan saya, Farafis, sebagai antara yang menubuhkan Persekutuan Malaysia pada 16 September 1963. Selain itu, ingin ditekankan bahawa final award bertarikh 28 Februari 2022 yang telah dikeluarkan dalam prosiding timbang tara yang dikatakan itu tidak akan menjejaskan kedudukan Sabah sebagai salah satu negeri di dalam Persekutuan Malaysia. Ingin ditegaskan juga bahawa Kerajaan Malaysia tidak berdiam diri, tetapi sebaliknya kerajaan telah mengambil langkah-langkah perlu untuk menghentikan prosiding tuntutan tersebut seperti berikut. Pertama, tindakan perundangan di Sepanyol. Mahkamah Tinggi Madrid Sepanyol telah mengeluarkan keputusan yang berpihak kepada Kerajaan Malaysia apabila memutuskan bahawa pelantikan Dr. Gonzalo Stampa sebagai penimbang tara yang telah dilantik oleh pihak penuntut adalah terbatal dan tidak sah. Mahkamah Tinggi Madrid juga telah memutuskan semua prosiding timbang tara yang berlangsung di Madrid hendaklah diberhentikan serta-merta. Kerajaan Malaysia telah memfailkan satu aduan jenayah kepada Peguam Negara Sepanyol terhadap Dr. Stampa memandangkan beliau telah mengingkari keputusan Mahkamah Tinggi Madrid bertarikh 29 Jun 2021 dengan meneruskan prosiding timbang tara di Perancis. Kedua, tindakan perundangan di Perancis. Walaupun keputusan pembatalan telah dibuat oleh Mahkamah Tinggi Madrid, pihak penuntut telah memperoleh perintah ex parte dari Tribunal de Grand Instance di Paris, Perancis, untuk mengiktiraf partial award on jurisdiction yang dikeluarkan oleh Dr. Stampa pada 25 Mei 2020. Berdasarkan perintah eksekuator, Dr. Stampa telah menukar tempat timbang tara ke Paris, Perancis untuk mengeluarkan final award. Pada 16 Disember 2021, Kerajaan Malaysia telah memperoleh perintah penggantungan daripada First President of the Paris Court of Appeal yang menggantung pelaksanaan perintah eksekuator di Perancis. Pada 3 Mac 2022, Kerajaan Malaysia telah memfailkan annulment appeal declaration di mahkamah di Paris bagi membatalkan final award tersebut. Kementerian Luar bersama dengan Jabatan Peguam Negara telah mengeluarkan satu kenyataan media pada 2 Mac 2022 bagi menjelaskan berkenaan keputusan prosiding timbang tara tersebut. Penjelasan mengenai isu yang sama juga telah dibuat semasa sesi MQT pada 10 Mac 2022 oleh Yang Berhormat Menteri di Jabatan Perdana Menteri mengenai Parlimen dan Undang-Undang. Memandangkan usaha sedang giat dilaksanakan untuk membatalkan final award tersebut dan mencabar semua tindakan yang diambil oleh penuntut, maklumat terperinci mengenai hal ini tidak dapat didedahkan bagi memastikan segala usaha serta tindakan kerajaan untuk memelihara negara tidak terjejas.